peringkat piano ini saya menjangkakan sesuatu persembahan yang penuh dengan kejiwaan. Lagu ini saya dedikasikan kepada teman-teman rapat saya kerana mereka sentiasa bersama saya di waktu susah dan senang. Undilah saya, Epul, peserta kod nombor 5. Apa yang Rahayu jangkakan ialah satu persembahan yang akan menguji kematangan vokal Rahayu. Rahayu mendedikasikan lagu ini kepada semua penyokong-penyokong Rahayu. Undilah saya, peserta kod 6. Beliau memilih lagu dari Republik Hanya Ingin Kau Tahu. Inilah dia, Epul. Itu dia persembahan yang punya